Baik, Mike. Panas dan hujan tidak menentu sejak beberapa hari lalu. Ya, justru penting untuk kita mengetahui ramalan cuaca terkini. Dan untuk itu, langsung ke Jabatan Meteorologi bersama pegawainya, Afizal Hakim. Silakan. Afizal. Terima kasih Faris dan juga Margaret. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada malam ini dimulakan dengan melihat paparan imej satelit terlebih dahulu, di mana pada ketika ini pembentukan kelompok awan aktif lebih banyak tertumpu di negeri Sarawak. Manakala di Semenanjung Malaysia dan juga negeri Sabah, keadaan adalah tidak berawan. Jika dilihat pada paparan imej gemerada untuk keadaan cuaca semasa, hujan berseteribut petir di satu dua tempat kini sedang berlaku dan lebih tertumpu di kawasan pantai barat Semenanjung Malaysia, terutamanya di negeri Perak dan juga Selangor, manakala di negeri-negeri lain pada ketika ini dalam keadaan cuaca yang baik. Berikutan keadaan tiada hujan di kawasan Semenanjung Malaysia untuk beberapa hari kebelakangan ini, perkembangan status gelombang haba mencatatkan sehingga kini beberapa buah kawasan di Semenanjung Malaysia telah pun diletakkan di bawah pemantauan tahap 1, yakni berjaga-jaga. Ini berikutan kawasan-kawasan ini telah pun merekodkan bacaan suhu maksima harian melebihi 35 darjah Celsius untuk 3 hari berturut-turut. Antara kawasan-kawasan yang terlibat adalah di Cuping Perlis, Sik Kedah dan juga di Hulu Perak, Negeri Perak. Oleh itu, orang ramai anda dinasihatkan untuk kurangkan aktiviti luar dan memperbanyakkan minum air. Kita kembali pula ke paparan imej gemerada di negeri Sabah pada ketika ini, keadaan tiada hujan di kesemua bahagian termasuk wilayah Persekutuan Labuan. Namun begitu, di negeri Sarawak pula ketika ini hujan berseteribut petir sedang berlaku dan lebih tertumpu di bahagian barat negeri Sarawak. Keadaan cuaca yang lembap ini dijangkakan boleh berterusan sehingga ke awal pagi esok. Sekian sahaja laporan cuaca pada malam ini. Seterusnya kita ke tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama seluruh Malaysia untuk esok pagi.